Malaysia dan Indonesia merupakan dua negara di Asia yang bersahabat cukup erat. Selain hubungan bilateral kedua negara, ternyata situasi politik di Malaysia cukup mendapatkan perhatian dari warga Indonesia. Dari Kuala Lumpur, berikut adalah wawancara eksklusif saya bersama dengan mantan Perdana Menteri Malaysia, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Saya sekarang sudah berada di Yayasan Al-Bukhari Kuala Lumpur dan bersama saya sudah ada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Selamat pagi, Tun M. Apa kabar? Kabar baik. Kabar baik. Kita langsung aja nih, Tun M. Selama 22 tahun memimpin Malaysia, seperti apa sih Tun M ini melihat hubungan antara Malaysia dan Indonesia? Hubungan baik. Rata-rata kita sejak kemerdekaan hubungan memang baik. Tapi masa Pak Harto, saya dengan Pak Harto rapat. Jadi kita kalau ada masalah, kita dapat bincang sama-sama kita dan selesaikan masalah kecil-kecil yang memang berlaku sepanjang masa. Tapi kerana saya dengan Pak Harto ini rapat, jadi tak ada masalah besar antara Malaysia dengan Indonesia. Berarti hubungannya itu selalu lancar, baik waktu di era Tun M memimpin Malaysia. Dan berarti Indonesia dipimpin oleh Pak Harto. Ya, masa itu. Untuk Tun M ini seorang mantan Perdana Menteri yang pernah memimpin Malaysia selama 22 tahun. Perbedaan seperti apa sih antara pemerintahan sekarang dan waktu masa Tun M dulu melihat hubungan Malaysia dan Indonesia? Ini perbedaannya apa? Ya, hubungan antara Malaysia dengan Indonesia, walaupun pemerintah di sini bertukar, tapi biasanya ada usaha untuk mengadakan hubungan yang baik. Tapi keadaan dalam negara masing-masing berubah mengikut kepimpinan. Sekarang ini kita hadapi masalah di Malaysia dan kita sedang tumpu kepada politik dalaman lebih daripada antarabangsa. Jadi walaupun demikian, soal hubungan Malaysia-Indonesia sama saja, tak ada masalah. Adalah percubaan sedikit sebanyak berlaku misunderstanding. Umpamanya apabila saya panggil Datuk Seri Najib Lanun Bugis, maka Pak Yusof Kalla tersentuh. Tapi itu tak ada apa, bukan saya. Hanya kerikil. Tapi intinya hubungan Malaysia dan Indonesia itu selalu berjalan dengan baik. Selalu berjalan dengan baik. Nah, waktu di zaman Tun M dulu memimpin dan sekarang, ini apakah hubungan ekonominya bagaimana antara Malaysia dan Indonesia, dan sebenarnya itu yang Malaysia suka itu di bidang apa dari Indonesia? Ya, ekonomi Indonesia sekarang jauh lebih baik daripada Malaysia. Dulu Malaysia ekonominya tumbuh dengan pesat kerana keadaan tertentu dalam pemerintahan. Tetapi sekarang ini kita dapati bahawa walaupun angka-angka yang menunjuk ekonomi berjalan dengan baik, tetapi rakyat rata-rata tidak puas hati kerana mereka hadapi kos sara hidup yang begitu tinggi. Jadi itu masalah dalaman. Tetapi daripada Indonesia, kita memang ada hubungan dagang dengan Indonesia sejak di zaman dulu lagi. Tinggal lagi sekarang ini jauh lebih besar. Nah, seperti apa sih mungkin dari pandangan Tun M sendiri, hal apa yang mungkin bisa dibuat Indonesia dan Malaysia untuk meningkatkan hubungan bilateral di segala bidang? Ya, kita daripada satu rumpun bangsa. Lagipun ramai daripada rakyat Malaysia berasal daripada Indonesia. Jadi tak sukar bagi kita mengadakan hubungan kerana hubungan kekeluargaan masih banyak.
Jadi kita walaupun kadang-kadang ada sedikit salah faham, tetapi dianya tidak lama kerana kita memang berpendapat bahawa ini satu bangsa juga. Jadi kita perlu lihat Indonesia sebagai sahabat kita, boleh kata abang kepada kita, dan kita selalu cuba pupuk persefahaman di antara dua buah negara. Kalau ada masalah pun dianya tidak besar, tidak seperti di zaman Bung Karno yang mana kita ada konfrontasi, itu sudah lepas dan perkara itu tidak jadi lagi. Nah, sebagai mantan Perdana Menteri dan Tun M itu memegang tanduk Malaysia selama 22 tahun, Tun M melihat seperti apa sih sekarang situasi politik di Indonesia itu menurut Tun M seperti apa? Apalagi Indonesia akan menjalani pemilihan umum nanti 2019. Saya berpendapat bahawa demokrasi berjalan dengan lebih baik sekarang sejak Presiden baru, dan saya yakin rakyat Indonesia faham selok-belok demokrasi, dan ini adalah satu faktor yang amat penting kerana demokrasi satu sistem yang sukar diamal kerana dianya agak kompleks. Tetapi walaupun kompleks, kita kena terima dalam demokrasi kemungkinan kalah. Ada setengah negara apabila menerima demokrasi tak nak kalah. Kalau kalah mereka memberontak. Jadi itu tidak boleh jadi demokrasi. Kita kena terima kekalahan dan tunggu 5 tahun lagi bila ada pilihan raya kita sekali lagi mencoba. Tapi saya dapati bahawa Indonesia sekarang dapat menjalankan proses pemilu dengan cukup baik walaupun terdapat 17,000 pulau dan rakyatnya sudah 240 juta. Jadi ini bukanlah satu negara yang mudah ditadbir. Tapi kita di Malaysia sebuah semenanjung dan pulau Borneo saja, dan kita mempunyai penduduk seramai 30 juta dan agak mudah bagi kita menghubungi antara rakyat dengan kerajaan. Sebab itu kalau ada masalah kita boleh bertindak dengan lebih cepat. Tun M sebelumnya pernah bertemu dengan Presiden Indonesia Joko Widodo? Ya, saya jumpa. Menurut Tun M ini sosok Presiden Jokowi ini seperti apa sih untuk memimpin Indonesia juga? Dia nampak pandangannya lebih luas dan dia tidak ada minat untuk menjadi seorang authoritarian leader, dan saya yakin dia terima konsep demokrasi kerana seperti saya kata tadi, dalam demokrasi ada masa kita menang, ada masa kita kalah. Kalau kita tak sanggup kalah, maka demokrasi tidak boleh berjalan dengan baik. Saya berpendapat bahawa understanding, kefahaman pemimpin dan rakyat Indonesia berkenaan dengan demokrasi sekarang ini lebih dewasa. Sudah faham tentang kelemahan dan kekuatan demokrasi. Jadi bagi kita, kita malangnya di Malaysia ini demokrasi sudah merosot. Jadi kita tak boleh buat bandingan antara Malaysia dengan Indonesia sekarang.